asli sampai apa? Raklet atau pangan ibu. Oh, nah, itu ngarane enak pene. Benar sampe ya. Ayo mini nai. Mini nai, mini nak, mini nak. Ayo nak bosak ini nak. Ini nak kuat sama saya nak. Ya. Wow, Pak Soha. Wow, wow, nak bawa nak beli bok. Nanti ni masa yang tidak konak juga. Yang muri kong nak kena ni, kena, ya ni, kong nak kena. Narung mah? Weh, kamu nak wah? Narung. Jangan kau nak nak. Ini kuatnya macam ni kuatnya weh. Ini macam ni. Kalau video. Nak beli atau bawa? Ya, ya lah, vari ada tangkap bawa. Jadi sul vari mo. Ini, apa ini last? Tengok ayat ni. Jadi sul vari. Mudi, mesti mesti apa ni? Kat, kat lagi video. Video, video, dah macam mana? Apa muri? Orang ini?